Okay guys, mula-mula kita rendam pulut dengan air dan kunyit serbuk. Okay, kunyit lebih kurang dalam 1.5 ke 2 sendok ni. Okay, dan garam kita rendam selama 5 ke 6 jam lah. Okay, sebelum kita kukus. Okay, kita start kukus pulut . Okay, pulut dah masak. Get in my heart.